Setiap kaum di Malaysia mempunyai sejarah tentang makanan tradisional masing-masing. Kepelbagaian itulah yang mempengaruhi perpaduan sedia ada. Kini keunikan makanan di negara ini diraikan dalam pelbagai cara, bukan sahaja ketika musim perayaan tetapi diraikan sepanjang tahun. Ini termasuk pendekatan sajian menerusi trak makanan yang saban hari semakin popular. Tapak Urban Street Dining di Persiaran Hampshire, Jalan Ampang, Kuala Lumpur dibuka pada 2016. Selain memperkenal dan menawarkan pelbagai jenis makanan Malaysia dan antarabangsa, ia diwujudkan sebagai satu inisiatif mendorong usahawan membangunkan industri trak makanan di kawasan terbabit. Sentiasa meriah dan berkonsepkan santai, persaingan perniagaan terbabit kini semakin sengit. Justru penjenamaan dan kualiti memainkan faktor penting dalam membina hubungan dengan pelanggan. Diiringi persembahan daripada muzik jalanan, tapak semakin menempa nama, bukan sekadar dalam kalangan warga kota tetapi turut menjadi pilihan pelancong asing. Keunikan paling utama dekat tapak Urban Street Dining ini adalah kami menawarkan variety makanan 100% daripada food truck sahaja. Okay. Dan di sini pada setiap hari kita ada lebih kurang 30 food truck yang menawarkan hidangan daripada makanan tempatan, makanan western, Italian, fusion dan pelbagai jenis makanan. Tapak lahir cetusan ilham Syed Muhammad Izmir bersama tiga rakannya yang lain. Meskipun berlainan latar belakang dan pekerjaan, mereka memiliki impian untuk mengumpulkan pelbagai variasi makanan dalam satu tempat. Majoriti pengusaha trak makanan di sini adalah dalam kalangan usahawan muda. Saya dah berniaga dekat sini hampir 3 tahun. So, crowded yang dekat sini sejak air-air ini sentiasa bertambahlah. Kalau hari musim-musim cuti ataupun musim-musim keramaian, dia meningkat begitu mendadaklah sampai kadang 5,000 ke 6,000 satu-satu masa untuk hari cuti itu. Kalau macam hari biasa, weekday, lebih kurang dalam 2,000 atau 3,000 sahaja. Tapak menawarkan pelbagai variasi makanan dengan harga berpatutan. Antaranya laksa Penang, mi kolok Sarawak, makanan Korea, kebab dan tandoori. Minuman seperti coconut shake, jus mangga dan kopi Vietnam juga boleh diperoleh di sini. Menerusi konsep ruang terbuka, tapak mampu menampung sehingga 200 pengunjung pada satu-satu masa. Selalu datang sini bila cuti-cuti lah, hari Minggu, Sabtu, Ahad. Makan kat sini selalunya makan ni daging goreng kunyit, kedai dekat belahana, lepas tu dengan air coconut shake. Lepas tu ada lagi, ada punya western kat sini pun boleh tahan. Lepas tu burger-burger pun semua kira lah. Yang ringan-ringan pun boleh tahan kat sini. Harga setakat ni bagi saya okey je, tak masalah. Secara jujur dia yang saya suka kat sini sebab cita rasa saya lebih kepada Asian cuisine. So saya prefer ada satu food truck yang jual goreng-goreng, especially yang Chinese fried rice tu, itu favourite saya. The rest tu okey. But ini individual, jadi saya tak boleh sentuh lagi lah sebab mungkin taste saya lain, taste orang lain lain. Jadi tapi itu untuk saya lah, dan saya memang recommend tempat ni memang sesuai untuk semua golongan. Okey, tak kira pangkat, tak kira darjat, tempat ni memang santai. Tapak turut dilengkapi kemudahan asas seperti surau, tandas dan parkir. Audi Muhammad Nur, RTM.